Wallahu ta'ala alam, kita buka pada soal jawab kerana kita nak. Ada soalan? Ya. Tentang Bani Tamim. Kita ada satu jenis benda yang orang kenali di Malaysia, kicap tamim, tapi dia tidak terlibat dengan Bani Tamim. Ada dua, patu Bani Tayyim. Bani Tayyim dia bukan Bani Tamim. Dulu Syari Arkam tu dia kata Abu Bakar daripada Bani Tamim. Tak, dia daripada Tayyim. Tamim salah satu daripada Bani Quraisy. At-Tamimi, sepatutnya At-Tamimi. Antara orang yang Bani Tamim ni ialah Muhammad bin Abdul Wahab. Muhammad bin Abdul Wahab tu dia Bani Tamim lah. Dia Tamimi dia tu. Dikatakan Bani Tamim, pemuda Bani Tamim akan keluar, antara orang yang akan keluar membawa bendera Mahdi. Bendera Mahdi. Hadis-hadis tentang masalah ni tidak begitu kuat. Sebahagiannya disebut Abu Nu'aim sebut di dalam kitab Al-Fitan. Dan disebut sebahagian oleh ulama-ulama hadis dalam bab kitab Al-Fitan wal Malahim, disebut Fitan wal Malahim. Bani Tamim ada hadis-hadis yang tak begitu kuat sebut tentang kemunculan Bani Tamim. Sebahagian detailkan nama dia, kata nama dia Shu'aib bin Saleh. Shu'aib bin Saleh. Sebahagian sebut dia akan muncul daripada Khurasan. Dan hadis-hadis ini tidak begitu kuat. Hari ini tuan-tuan sama. Semua episod ajaran sesat sama. Semua ajaran sesat. Bila guru mati dan guru tu tak boleh penuhi benda hak dia kata masa hidup, dan pengikut akan kata bohong, mereka akan create satu lagi kepercayaan dia tak mati, dia hanya menghilangkan diri. Semua sama. Ambillah cerita apa sama. Hatta episod Imam Mahdi pun sama, semua sama. Dia hanya menghilangkan diri. Dan dalam nak muncul balik tu, mereka akan buat macam-macam lah. Kalau tidak, pengikut akan lari. Kerana pengganti guru tu, dia juga akan ambil benefit daripada pengikut ni. Sebab tu Arkam antara benda yang dia bijak. Kan? Bukan kata dia betul. Bukan bijak. Dia terlebih cerdik. Antara benda yang dia buat ialah sebelum dia munculkan ajaran Arkam itu, maksudnya sebelum dia kempen ajaran Arkam yang Syari nak bawa, dia orang yang pertama buat kempen bahaya Syiah. Jika kita tengok Syari awal buat keluar buku bahaya Syiah, dia he was very smart. Sebab akhirnya ajaran Arkam kebanyakannya sama dengan Syiah tentang Mahdi. Bukanlah kita kata itu tonjok akidah dalam ahli sunnah, tapi majoriti ahli sunnah, hampir keseluruhan ahli sunnah kata Mahdi ni daripada Al-Hasan bin Ali. Dalam riwayat Abu Daud, Nabi kata inna bni haza sayyid sayakhruju min sulbihi rajulun ismuhu kasmi wasmu abihi kasmi abi. Anakku ini, yakni cucu dia lah, adalah sayyid. Sebab dalam hadis Bukhari juga Nabi sebut inna bni haza sayyidun fala'allallah yuslihu bihi fi'ataini azimatain minal muslimin. Apa nama anak aku ni sayyid, Allah Ta'ala baiki antaranya baina fi'ataini azimatain minal muslimin, dua puak yang berbalah di kalangan kaum muslimin. Sayyid, sebab tu orang panggil sayyid. Sayyid kan, Sayyid. Sayyid ni macam menunjukkan keturunan asalnya. Tuan-tuan kalau pergi negeri Arab, beli barang dia tulis kita Sayyid juga. Sayyid tu maksudnya incik lah.
Tapi Sayyid hak ada keluarga Nabi ni asal daripada hadis ni lah. Sayyid. Sayyid di Penang ni kena lahir malam Jumaat. Jadi ramai tuan-tuan pun Sayyid, saya tahu. Tapi Sayyid malam Jumaat. Cerita lain. Kena Sayyidul Ayyam. Itu orang Penang punya kreatif. Dia luaskan makna Sayyid. Kerana hari Jumaat ialah Sayyidul Ayyam. Penghulu hari-hari. Maka anak yang lahir juga mendapat Sayyid. Sayyid yang pak dia tak Sayyid. Yang ni Sayyid. Inna bni haza Sayyid. Sesungguhnya anakku ini Sayyid. Sayyid. Nabi kata akan keluar daripada sumbinya lelaki. Yang namanya seperti nama aku. Nama bapaknya seperti nama bapakku. So majoriti ahli sunnah kata Al-Mahdi. Al-Muntadhar. Mahdi yang dinantikan. Mahdi itu daripada Al-Hasan bin Ali. Syiah tak berapa suka ke Al-Hasan. Sebab Al-Hasan telah terlibat menyerahkan kuasa kepada Muawiyah pada Amul Jamaah, tahun perpaduan. Syiah sangat frust. Dia very frustrated dengan apa yang Al-Hasan buat. Sebab tu dia terpaksa ambil Hasan ni juga dalam Imam 12 pasal Hasan. Tapi dia tak suka benda Hasan buat. Maka dia angkat Al-Husain. Jadi keturunan daripada Husain dikatakan akan lahirnya Mahdi. Arqam kata Mahdi daripada Al-Husain. Pasal Abdullah Suhaimi tu dia campur dia pergi ke Husain, dia tak pergi ke Hasan. Sunni kata dia lahir. Arqam kata dia muncul. Sama dengan Syiah. Dan banyak lagi lah. Sebab tu even dari segi movement sama. Sebelum muncul Mahdi akan ada orang yang akan tolong jadi wakil Mahdi. Dalam istilah Syiah yang mutaakhir dia gunakan istilah Naibul Imam. Sebelum Khomeini memperkenalkan Wilayatul Faqih, dia memperkenalkan dia, Wilayatul Faqih itu kuasa faqih. Hatu Khomeini punya kebijaksanaan. Dia buat negara, dia tengok orang tak mau taat, dia kata kena taat pada dia sebab dia wakil faqih. Dia panggil the absolute authority of faqih. Dia panggil Wilayatul Faqih. Wilayatul Faqih ni tu Khomeini punya mazhab. Ramai ulama Syiah tak setuju. Di dalam bid'ah, ahli bid'ah sendiri tak setuju. Ha, kan? Bid'ah Khomeini tidak disetujui oleh ahli-ahli bid'ah yang lain. Kau bid'ah dah orang Syiah tu. Okey. Khomeini, mereka kata Naibul Imam maksud orang yang boleh mewakili imam. Sebelum Mahdi keluar, dia ni akan bercakap bagi pihak Mahdi. Sunni tak ada benda ni dalam Sunni. Mahdi keluar, kita perlu tengok. Arqam buat Syari wakil Mahdi. Jadi Arqam ambil semua pemikiran Syiah. Cuma hatta cara Khomeini kena buang negeri ke Perancis, balik ambil negara. Syari pun buat benda yang sama. Dia kena duduk luar negara, lepas tu dengan bah apa semua, dia balik nanti dia akan ambil negara. Dan dia gagal. Khomeini berjaya. Jadi so tak ada pemuda Bani Tamim dalam Syari, tak jadi pemuda Bani Tamim. Tapi kicap Tamim memang Melayu setakat saya tahu.